Sair eh. Tahu as de berakonya. Nyai ku jur kamera, kamera man. Nana, nana. Sama, guys. Yes, sir. Oke, buka. Dah udah tunggu dah. Tunggu deh. Ana nu kamu re mali. Ya, Pak. Enggak baru lah. Dah tu beram tu kan? Beram. Ini tu beram tu. Tengok tu. Tengok tu nak macam ni.